Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Alhamdulillah, bertemu lagi kita dalam channel Maisarah Production. Kali ini kita akan menceritakan syarahan ke-18 Syekh Abdul Qadir Al-Jailani di dalam pembukaan kepada yang ghaib, yaitu Futuh Al-Ghaib. Sebelum itu jangan lupa untuk subscribe Maisarah Production agar sentiasa berlangganan dan mendapat ilmu yang bermanfaat bagi dunia dan akhirat. Bismillahirrahmanirrahim. Saya menasihatkan kamu supaya kamu jangan merungut atau mengadu tentang kesusahan yang menimpa kamu kepada sahabat kamu atau musuh kamu, dan janganlah disalahkan Tuhan yang menjadikan kesusahan itu atau ujian itu. Adalah lebih baik jika kamu terangkan tentang kebaikan yang diberi Allah kepada kamu dan tentang kesyukuran kamu terhadap kebaikan itu. Kamu berbohong dalam menyatakan kesyukuran kamu tanpa sebarang kurnia adalah lebih baik dari kamu menyatakan yang benar dan menghebahkan kesusahan yang kamu alami. Siapakah yang tidak dapat kurnia Allah? Allah Subhanahu wa ta'ala yang berfirman, artinya, dan Dia telah memberikan kepadamu keperluanmu dari segala apa yang kamu menghitung nikmat Allah. Tidaklah dapat kamu menghinggakannya. Sesungguhnya manusia itu sangat zalim dan sangat mengingkari nikmat Allah. Berapa banyakkah kurnia Allah kepada kamu dan kamu masih tidak sadar juga? Janganlah kamu rasa senang dengan makhluk, dan janganlah cinta kepada makhluk, dan janganlah kamu ceritakan kepada siapapun keadaan hal ehwal kamu. Hendaklah cinta kamu itu kerana Allah semata, dan kamu merasa senang dengan Dia, dan kesusahan kamu hendaklah diadukan kepada Dia juga. Jangan kamu pandang kepada yang lain dari Allah, kerana yang lain dari Allah itu tidak dapat memberi mudarat dan munafaat, untung dan rugi, kebaikan dan kejahatan, menghina dan memuliakan, meninggi dan merendahkan, mengaya dan memiskinkan, menggerak dan mendiamkan. Segala yang lain dari Allah itu adalah ciptaan Allah juga, dan di tangan Allah punca pergerakan mereka dengan izin dan kehendaknya juga. Mereka ada selagi Allah hendakkan mereka ada. Sesuatu itu wujud dalam tempoh masa yang telah ditentukan Allah. Apa yang telah didahulukan tidak dikemudiankan, dan apa yang telah dikemudiankan tidak didahulukan. Jika Allah hendak menimpa kamu bahaya, maka tidak ada yang dapat mengelakkan bahaya itu selain Dia juga. Jika Dia hendak memberi kebaikan kepada kamu, maka tidak ada yang dapat mengelakkan kebaikan itu datang kepada kamu selain Dia juga. Oleh itu, jika kamu merungut dan mengadu kerana tidak puas hati dengan Dia semasa kamu sedang menikmati kesenangan dan keseronokan, hanya kerana hendakkan supaya dilebih dan ditambah nikmat keseronokan dan kesenangan itu, dan menutup pandangan kamu kepada kesenangan dan keseronokan yang ada pada kamu itu dengan menyangka ianya tidak baik, maka Allah Subhanahu wa ta'ala akan murka kepada kamu, dan Dia akan menarik balik kesenangan dan keseronokan itu dari kamu, dan Dia akan menyusahkan kamu lebih hebat lagi, dan akan memberatkan kamu dalam kesusahan itu, dan kamu akan dijauhkan daripadanya. Dengan itu janganlah kamu merungut, walaupun badan kamu dipotong-potong dengan gunting. Peliharalah diri kamu, takutilah Allah, berhati-hatilah. Sesungguhnya kebanyakan bencana yang menimpa anak Adam itu ialah kerana sungutan dan runutan terhadap Tuhan. Adakah patut seseorang hamba Allah itu merungut
dan tidak puas hati, padahal Allah itu Maha Pengasih, Maha Penyayang, Maha Adil, Maha Tahu, dan Maha Bijaksana. Nabi Muhammad pernah bersabda, kasih Allah kepada hambanya adalah lebih dari kasih ibu kepada anaknya. Wahai manusia, tunjukkanlah sopan santun yang baik. Bersabarlah di masa kesusahan, walaupun kamu letih lesu dengan kesabaran itu. Bersabarlah di samping kamu bertawakal dan berserah diri kepada Allah. Redalah dengan Dia. Jika kamu masih dapati diri kamu masih wujud, maka hapuskanlah wujud kamu itu. Jika kamu telah tidak ada, di manakah kamu? Pernahkah kamu dengar firman Allah Subhanahu wa ta'ala? Bismillahirrahmanirrahim. Kutiba alaikumul qitalu wa huwa kurhul lakum wa asa an takrahu syai'an wa huwa khairul lakum wa asa an tuhibbu syai'an wa huwa syarrul lakum wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun. Artinya, diwajibkan atas kamu berperang, padahal berperang itu adalah sesuatu yang kamu benci. Boleh jadi kamu membenci sesuatu, padahal ia amat baik bagimu. Dan boleh jadi pula kamu menyukai sesuatu, padahal ia amat buruk bagimu. Allah Maha mengetahui, sedang kamu tidak mengetahui. Pengetahuan tentang hakikat sesuatu telah jauh dari kamu, dan kamu terdinding dari hakikat-hakikat itu. Oleh itu, janganlah tunjukkan tidak sopan jika kamu suka atau tidak suka akan sesuatu. Jika kamu dalam peringkat pertama, yaitu peringkat orang-orangnya soleh, maka patuhlah kepada syariat dalam semua perkara yang berlaku kepada kamu. Jika kamu dalam peringkat kedua, yaitu peringkat waliyah atau kewalian, maka ikutlah segala perintah dan jangan melampaui batas. Pada peringkat terakhir, hendaklah kamu redha dengan lakuan Allah dan bersesuaian dengannya, dan lenyaplah masuk ke dalam kedudukan dan keadaan abdal, ghaus, dan siddiq. Janganlah coba hendak menentang takdir dan hadapkan diri kamu, dan hendaklah kamu terus kepada Allah, dan janganlah kamu merungut dan tidak berpuas hati. Apabila kamu telah berbuat demikian dan takdir bagi kamu adalah baik, maka Allah akan menambah lagi kebaikan untuk kamu dan kehidupan yang sentosa dan bahagia. Jika takdir bagi kamu tidak baik, maka Allah akan melindungi kamu dari perkara yang tidak baik itu melalui kepatuhan kamu kepadanya, dan Allah akan menghindarkan kamu dari kesalahan sehingga masanya berakhir. Inilah nasihat untuk kamu. Ketahuilah bahwa dalam diri manusia itu ada berbagai-bagai kesalahan, dosa dan noda, yang semua itu menjauhkan manusia itu dari Allah, melainkan manusia itu dibersihkan dari segala noda dan dosa itu. Tidak seorang pun yang dapat menghampiri dia kecuali orang itu telah bersih dari kekotoran takbur dan dosa. Seperti juga misalnya, seseorang itu tidak dapat duduk dekat raja jika orang itu berbau busuk dan badannya kotor. Oleh yang demikian, bala bencana itu adalah pembersih dan penukar kepada yang baik. Nabi pernah berkata, demam sehari itu adalah menyapu bersih dosa setahun. Wallahu a'lam bishawab. Alhamdulillah, sekian pertemuan kita pada kali ini. InsyaAllah semoga bermanfaat pada semua buat kehidupan di dunia dan di akhirat.
Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.